Nabi Muhammad Saleh. Seterusnya Muhammad Nur Sawad bin Muhammad Dani. Seterusnya dayangku Umaira Muta'azah binti Pangeran Haji Muhammad Saleh. Seterusnya dayangku Yara Shimatul Inshirah binti Pangeran Haji Muhammad Saleh. Muhammad Aiman Mikail bin Muhammad Rudi Erwandi. Nur Fatihah Daswa binti Abdul Razak. Dayangku Nurain Alisa Zahira binti Pangeran Muhammad Sofian. Dayangku Nurain Alisa Zahira binti Pangeran Haji Muhammad Sofian. Terima kasih, jujur kasih kepada Pangeran Haji Muhammad Yamin. Seterusnya mempersilakan Yang Mulia Tuan Haji Maruf bin Murni untuk menyempurnakan sumbangan seterusnya. Seterusnya Muhammad Hadi Hakimi bin Syari. Seterusnya Muhammad Aiman Alia Bashira binti Zunaidi. Maaf. Seterusnya Muhammad Hadi Yamin bin Syari. Seterusnya Aiman Alia Bashira binti Zunaidi. Seterusnya Aiman Nabila Syahira binti Zunaidi. Seterusnya Aiman Fahrusi Syakirin bin Zunaidi. Seterusnya Aiman Marsha Halisa binti Zunaidi. Seterusnya Siti Nur Ebiana Zahida binti Supri. Seterusnya Siti Nur Erdina Zafira binti Jufri. Seterusnya
Seterusnya Muhammad Nur Aryan bin Muhammad Arifin. Terima kasih kepada Yang Mulia Tuan Haji Mahu bin Haji Murni. Seterusnya, majlis menjunjung dengan hormat Yang Mulia Pengiran Hajah Fatimah binti Pengiran Siti Jaya Pengiran Haji Abdul Mumin untuk menyampaikan kepada penerima-penerima yang memerlukan dan ibu tunggal. Majlis dengan hormat menjunjung. Penerima yang pertama, Pengiran Hajah Zarina binti Pengiran Lela Negara Haji Muhammad. Dipersilakan wakilnya. Seterusnya, Awang Maidin bin Matasan. Seterusnya, Norsia binti Syekh Haji Ismail. Seterusnya, Nekma binti Matasan. Seterusnya, Muhammad Irwan Saswati bin Abdullah. Seterusnya, Muhammad Hadi Helmi bin Syakri. Seterusnya, Dayang Bungsu binti Saleh. Seterusnya, Pengiran Mariani binti Pengiran Haji Tajuddin. Menyucur kasih pada Pengiran Hajah Fatimah. Seterusnya, majlis kita teruskan dengan penyampaian terima kepada keluarga almarhum Muhammad Jinin bin Ibrahim. Untuk itu kita persilakan CEO untuk menyampaikannya. Dipersilakan Muhammad Saifullah Al-Wa'i untuk menerimanya. Cepat, terima kasih kepada CEO. Demikian majlis penyampaian sumbangan derma kepada anak-anak yatim dan yang memerlukan.